Assalamualaikum dan selamat pagi Welcome back to channel Pagi ni macam biasa Zul akan buat review market di kawan market cap Dan juga sedikit teknik analisis Untuk tengok ke mana arah pergerakan market So untuk hari Sabtu dan Ahad Normally kita tak akan ada volume yang tinggi Tak akan ada volume yang tinggi Meaning kita akan ada, tak ada sebarang pergerakan yang drastik Tapi walaupun kita boleh monitor juga Arah pergerakan next sebenarnya Nanti Zul akan tunjukkan dan semalam ni memang kita akan tengok uh, momentum pergerakan price anda boleh tengok di 1 hour tapi aku kata boleh aku kata alignkan dengan di 4 hours. Macam mana nanti Zul akan ajarkan di chart. Tukar kan tanpa masa lagi let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang berlaku dalam tempoh 24 hours. So nanti Zul akan ubahkan live screen. So inilah tu punya coin market cap. So coin market cap currently kita berada di 1 trillion. tu so, sebelum ni kalau ikutkan 2 minggu lepas kita berada di 1.3 1.4 hampir 1.5 pun ada Uh, ya yes, 1.5 kemudian sempat eh, dah drop balik hampir 500 bilion kemudian volume untuk semalam agak tinggi 86 bilion kemudian BTC 42.40.2% dan Ethereum dropping daripada 20 ke 19.1 so untuk tengok harga semasa ataupun tengok performance semasa untuk semalam ataupun performance 24 hours untuk hari semalam Total market drop 0.82, volume drop 5.53% daripada 90 lebih tadi 90 lebih semalam eh sepatutnya dah 86 bilion so 5.5 5.53% dropping. So untuk uh, Bitcoin Bitcoin ni dominasi meningkat 0.41. So harga semasa untuk pagi ni Bitcoin berada di mana? Bitcoin berada di 21.1 ikutkan pagi tadi Uh, kalau tu bangun tadi buka awal sikit 25 tu tengok ni dalam 20 point something tu so, dah naik sikit iaitu untuk 0.55 ini adalah performance untuk 24 hours so kita ada masa lagi dalam 1 jam pukul 8 nanti untuk daily close untuk hari Sabtu so ini dalam performance 24 hours adalah kita drop uh, meningkat Bitcoin 0.554 So untuk Ethereum dropping 3.37 So all kena expected bila Bitcoin ada green ni Ada So expectation untuk ada beberapa uh, coin yang green tapi tak banyaklah persentif below dan 1% ataupun 2% saja. Tengok untuk di BNB 0.75%, untuk SRP 0.26%, Dogecoin 1.57, kemudian uh, Tron 2.2 dengan tak banyak pun peningkatan dan kuota di Uniswap 1.9. so, tu punya position still lagi in profit. Uh, still lagi aku kata in profit walaupun tak banyak tapi profit uh, Chainlink dan tengokkan Chainlink pun stealing profit dapat beli 54 dolar. Okay, so guys, tanpa buang masa lagi, let's go kita pergi ke chat dan tengok apa yang berlaku. So, Zul akan terang kepada aku, cara teknikal apa yang berlaku untuk semalam. So, untuk pergerakan yang semalam, kita tengok nak tengok daily confirmation iaitu dia close ataupun tidak. So, untuk semalam, kita dah dapat daily confirmation iaitu daily kita punya. Dah break kita punya. Zul akan bagikan uh, satu chat yang ni kita nampaklah pattern uh, pattern kita ni dah pun di break up oleh daily candle malam daily kemudian uh, kuarter hari sebelum tu hari Jumaat kemudian candle hari Sabtu ini candle hari Sabtu malam adalah kita nampak green candle ni so nampak pergerakan ni hanyalah sebagai pergerakan break up dan retest adakah dia akan terus melakukan dropping bawah yes itulah kuarter technical mengatakan untuk break saja uh, kuarter bearish pattern ni ataupun bear flag ini channel ini adalah expected price target adalah di kawasan 14 11k so itulah kita punya expectation bottom untuk end of the year so adakah dia akan sampai lebih awal tu so, expected untuk dia tak akan jatuh lagi kawasan 11k ada possible kalau nak drop pun mungkin kita kena dalam 14k and ada lower low kemudian barulah kita akan create another uh, kuota uh, kata kenaikan. So tu tak expected dia akan drop kawasan 11k, expected untuk boleh drop ke 15k ataupun kita hanya bottom balik ke kawasan 17 untuk buat double bottom seperti mana Zul so, explainkan semalam. So apa pun itulah di daily. So di daily ada data yang menarik betul uh, di, di sharekan di Discord channel tapi tu tak screenshot, tu hanya bagi tahu saja tulisan tulisan tu so, siapa yang alert dia akan uh, monitor buat apa semalam di Discord channel malam dua terangkan uh, boleh tengok data di uh, quarterly daily uh, store RSI sebab apa store RSI store RSI ni ada data yang menarik menarik apa yang di RSI ni tu akan tunjukkan di data RSI ni so kita tengok di sini iaitu data RSI kita yang di bawah ni kita tengok oversold setiap kali So kita berada oversold di store RSI, oversold, oversold dan oversold. Kita boleh tengok berapa lah banyak lagi bawah ni. Banyak lagi oversold, kita akan kaji sikit mula-mula satu, dua. So most, mostly mostly ke kota pegarian untuk dia naik itu tinggi kita akan tengokkan sikit RSI berada di kawasan yang ini adalah kenaikan tak masalah yang stok RSI berada di kawasan ini kita akan melakukan kenaikan kat sini pula kita akan tengok stok RSI walaupun ada kenaikan sikit atau banyak tu until dia kenaikan stok RSI berada di below ini kita tengok RSI pun melakukan kenaikan price melakukan kenaikan tengok dia yang ini sedikit-sikit saja ya yes, stok RSI stok RSI berada di kawasan ini kita ada melakukan sikit kenaikan walaupun tak banyak tapi still lagi ada melakukan kenaikan Mendengar RSI asal ini, berlaku kenaikan kat sini RSI berlaku kenaikan Naomi dalam dalam channel dalam channel kita akan gain yang tinggi lah contoh yang ni aku kata RSI ni dalam stock RSI ni dalam channel kita akan gain tinggi kita nak tengok RSI yang masa break aku kata ada tak yang break uh, pattern contoh yang ni stock RSI so RSI ni tak ada so naik kalau boleh tengok stock RSI ni pun dalam channel so mostly RS, stock RSI mostly kalau uh, break saja pattern mostly kita akan tengok adakan sedikit dropping Kena ikut yang ni. Tuan rasa ini baru ni ada sikit juga berlaku peningkatan tapi peningkatan tu tak banyak pun dalam 4% saja. Tu ini dalam kuasaan dalam 10%. So still lagi position yang uh, dia masuk itu ada uh, consider boleh dapat lagi dalam 10% at least sebelum dia jatuh ke bawah. So apa pun akan cuba untuk dapatkan 10% tu kalau tak dapat jelah kita akan holding saja untuk long term. So itulah data yang menarik untuk anda tengok di uh, Bitcoin di daily chart yang menggunakan stock RSI. So stock RSI di daily berada di bawah dan kita akan tunggu di uh, RSI tu je hanya tunggu RSI saja RSI saja yang belum drop betul-betul lagi contoh RSI yang ni area ni belum drop lagi betul-betul oversold iaitu di kawasan line merah inilah di, untuk di daily ini kalau kita nampak tu ada potential untuk di Bitcoin melakukan reverse sebalik iaitu untuk melakukan kenaikan balik so itulah untuk di Bitcoin sebab tu cakap walaupun tu ada target di kawasan quarter hampir 10k zeta so tak pada quarter most probably untuk jatuh tu agak kurang sebab apa, berdasarkan four year circle kita akan jatuh di uh, end of the year tu so, price boleh jatuh tapi zot so more expectation price hanya jatuh dalam kawasan untuk create uh, sedikit lower low di uh, number double bottom ataupun sedikit lower low di kawasan 14 saja sebelum kita ada massive berlaku kenaikan balik dan berdasarkan satu dua ada monitor juga channel ni falling channel adalah aku kata reversal pattern untuk expected dia hanya buat aku kata correction ataupun buat aku kata pergerakan ke line tengah ini saja tu mini katakan drop berapa persen dalam 20% mungkin kita tengok dalam ya dalam 10% 30% dan dropping dropping expectation kita akan ada di quarter di rebound re balik untuk pergerakan ke atas. Itulah yang Zul expectation kan. Tapi apa pun kita tidak menindakkan price boleh jatuh ke 11k iaitu sebab apa kita adalah point breaking ini. So itulah untuk di daily. So kita akan tengok di 4 hours. Kalau kita 4 hours kalau hari Sabtu Ahad memang boring kalau ikutkan 4 hours. RSI kita dah berada di atas. So berada ikutkan di di four hours ni kita hanya bermain saja di dalam kuasa ni so adakah real breakout ataupun hanya sedikit shake up saja sebelum dia rebound balik ke atas kalau rebound kita akan profit kalau drop kita akan boleh holding saja aset yang zubai so itulah untuk di four hours dan kalau di one hour ni anda tengok momentum so macam mana nak tengok momentum kita tengok semalam momentum malam adalah nak naik itu dah tak aku kata tak meriah sangat sebab apa tak meriah Contoh malam kita tengok RSI, stock RSI kita berada di kawasan ni. Mula RSI kita berada kuasa ni, Stock RSI kita berada kuasa ni dan stock RSI melakukan kenaikan. So stock RSI lah kita nak tengok momentum. So momentum semalam adalah price dah naik dah sampai kawasan ni. Kita tengok momentum nak naik tu dah tak ada. So ni kita seperti akan drop. Saya so dah berlaku drop untuk semalam. Drop daripada stock RSI pada overbought ke oversold balik. So untuk hari ni kita tengok adakah kenaikan yang ni kenaikan ini akan gain tinggi ataupun tidak. Nampak kenaikan ni tak gain tinggi sebab apa? Tengok stock RSI kita dah pun kembali-balik ke kawasan overbought. So mini untuk kenaikan ni tak nampak dah kenaikan untuk lebih tinggi. Mini kita mungkin akan drop sikit saja. So kat sini mungkin untuk di one hour kita boleh monitor ini pergerakan ini ataupun kita boleh channel. Channel tak nampak menarik. Mungkin kita boleh monitor wage untuk pergerakan ni. So, untuk short term kita akan tengok macam mana pergerakan yang ni. Kemudian Ya ini juga kita akan monitor pergerakan ini. So ini adalah counter minor minor wave saja, minor wave untuk pergerakan uh, falling wave. So ada point tu kalau dia break out, mini kita akan nampak price boleh return balik dengan momentum. Itu kita tengok semua so, pun hari ni ada hard. So satu hard uh, tengoklah macam mana besok. Adakah hari, hari ke daily dah break out tapi untuk weekly, adakah weekly? Tapi weekly kalau tengok lebih dan contoh yang selepas lepas kita tengok macam mana weekly close dia ya, terus eh ya, walaupun ada daily weekly tu baru kita ada massive drop so confirmation tu lah weekly walaupun daily dah ada confirmation so daily weekly adakah kita akan close kalau weekly close memang kita akan tunggu saja di kawasan bawah eh, MO expected tentang 14k so kalau weekly close below aku ada tu punya channel ni ialah body close below yang ni minimum Dua expectation untuk jatuh ke dalam 14K, 15K Untuk buat create lower low yang baru Untuk dan put fuel balik dalam market Kemudian kita akan drop balik Sebab apa? Tengok stock rasai kita habis berada overbought Last stock rasai kita berada di overbought kat mana? Nanti kita tengok kan Tikit. Contohnya stock rasai kita berada kuasa ni Kita berada di top Kita berada di top Price jatuh Kemudian price naik balik Buat stock RSI berada oversold balik Overbought Kemudian kita drop Kemudian kita macam kat dekat kita dalam bearish market bila bearish market momentum tu bila overbought overbought tu bila price nak jatuh bila stock RSI nak jatuh dia akan more push price ke jatuh lebih bawah. So untuk ni stock RSI dah sampai ke uh, RSI sampai kuasa dah dan stock RSI berkuasa ini ini kita akan nampak ada massive drop so massive drop tu sampai mana yes ada possible untuk kekuasaan 11k. Tarik sebelah sikit adalah dia punya price target berdasarkan pattern to be prepared untuk berlaku ni. So, adakah berlaku kalau berlaku macam tu akan grab buy untuk long term. So, itulah sebab apa Bitcoin antara uh, 26k dan 15k adalah good position untuk anda start DCA. Kenapa nak start DCA di kawasan 26 dan 14 k berdasarkan year circle. Menjak buat dalam kawasan box ni antara 26 24k sama juga seperti tahun 2000 uh, circle yang lepas iaitu 7.5 ke 4.2. Circle yang lebih lagi satu adalah di kawasan kuarter awal circle, awal circle adalah kawasan 450 244. So untuk kali ni kita tengok adalah untuk tahun ni dalam bearish market circle market kita ada potential untuk dengan kawasan 26k ke 14k so ada possible untuk price drop sikit ini uh, 14k kemudian mungkin ada regain, regain balik bila kita sampai di kawasan 28 sebab apa kita ada apa kata bullish gap kat situ kemudian 28 mungkin end of the year barulah kita akan drop sikit lower lagi untuk create 10k dan apa yang berlaku esok kita akan nampak satu pergerakan apa kata bullish ataupun pergerakan reversal possible untuk berlaku kita punya wish Way kita akan berlaku kat situ iaitu yang ni kita akan draw kan so daripada yang ni kita akan draw Way tu kuasa tu minit lah kita nampak pergerakan ini yang zoom as expectation so minit untuk pergerakan ini zoom as expected dia akan drop ke kuasa 10k tu sebab zoom hanya as expectation untuk di drop ke kuasa dalam 14k iaitu kita ada major major support ni key level kita di kuasa 14k So ni kawasan 14K tu ada expected untuk dia akan rebound balik ke kawasan 28 at least untuk kuartal sebelum bulan 11 mungkin bulan 10 mungkin 11 sebab apa bulan depan kita akan ada data balik CPI CPI dan interest rate CPI dan inflate CPI dan interest rate normally untuk daripada Bulan lepas kita 9.1 drop ke 8.6. Sekiranya bulan 9 nanti kita dapat CPI yang lebih cantik ataupun TPI yang dropping lagi. Lagi dropping daripada 8.6. So, ini kita akan ada possible untuk price spike balik ni atas. So, pergerakan ini yang boleh berlaku. So, sementara nak tunggu pergerakan ini. So, kita expectation tu ada expectation untuk kita boleh sampai price ke dalam 14k dulu untuk dropping ni. So itulah yang Zulmo aku kata nampak pergerakan yang lebih aku kata aku kata possibility yang boleh berlaku dalam marketnya. Tak drop ke 10k hanya drop ke kawasan 14 ataupun hanya drop di kawasan trail line ni aja untuk bermain kawasan trail line ni untuk apa sampai bulan ikutkan nanti kita akan tengok untuk di <coughs> kita akan tengok clear untuk um, bulan depan kita akan CPI. Sorry kita akan CPI data kuartal Fed meeting. Uh, Fed meeting. FED meeting 22, ikutkan bulan 9 uh, bulan 9 baru kita ada, nanti akan tengok balik untuk di FED meeting Okay, FED OMSI, ikutkan Januari, bulan Mac, Jun, uh, nanti tu tengok FED OMSI, bukan FED tu nak tengok akan ada, tu akan balik FED meeting calendar, FED meeting Fed meeting itu tak jumpa tarikh je. Itu tu tempat sini je. kita tengok balik 2017 kat sini nanti kan. Ah yes, kat sini. So kita tengokkan Fed meeting untuk bulan September. 20 hari bulan ke 20 ke 21. So, mungkin 21 hari bulan 9 nanti kita akan dapatkan interest CPI data yang baru. So minute untuk trader type kita tengokkan price tu. Ada possible untuk price ni hanya akan buat uh, mungkin quarter ni year lah bulan 19. So dah sementara nak, nak tunggu Minin uh, 20 sampai lah 28, 20, satu lagi So lama juga dalam ambil masa dalam sebulan juga untuk sampai tu mungkin dalam sebulan tu kita akan nampak price hanya buat side pergerakan uh, sideway dalam kawasan ni untuk drop ke kawasan 14 tu nampak Kemudian kita akan nampak uh, bila dapat CPI data yang menarik Mungkin inflation dah lagi drop Interest mungkin akan naik sikit saja Minin kita akan ada pergerakan boleh berlaku kenaikan So bulan 9, bulan 10, bulan 9 mungkin kita akan naik Kemudian and Aa, mungkin kita akan nampak Last uh, bulan 12 Bulan 1 Barulah kita akan nampak Ada massive drop Untuk drop kekuasaan 10 Dan pergerakan itu Lebih align Dengan kita punya pergerakan 4 year circle Di mana kekuasaan ini nanti uh, Bergerak dalam kita punya channel Dan kita akan nampak First time kita akan nampak Pergerakan bullish Ataupun reversal kita Sebarang pattern Zulmo S nampak Kepada wedge ini. Pattern nampak aku kata wedge dan aku kata falling wedge. Dan falling wedge adalah reversal pattern yang strong. Untuk break up saja kita akan nampak price akan start melakukan kenaikan. Tapi kenaikan tu untuk tak expected dia akan naik tinggi. Kita akan expect untuk dalam 2 tahun lagi bearish market. Iaitu tahun pertama 22 adalah tahun expected bottom. Tahun 23 dan 24 adalah expected untuk sideway. So sideway itulah kita akan DCA. So untuk tahun ni pun tu cakap aku kata dah boleh pun analisis kalau dalam bitcoin, Whatever antara 26 dan 14K. So jangan panik. Kalau anda buy untuk short term taklah kita buy short term kalau ada berlaku kenaikan. Kan, kita akan uh, TP. Kemudian kalau price drop tak ada masalah kita holding saja aset itu kita boleh buat untuk long term punya. Sekiranya so, anda tunggu di kawasan apa? Anda nak tunggu kawasan di 14 dan 12 tu tak sarankan anda tunggu di kawasan 14 dan 13 ataupun 10 okey. Macam kalau drop kita ambil, kalau cuti, kalau tak drop tak salah whatever price antara 26 dan 15k ni kita boleh start DCA secara monthly. So letakkan bajet anda berapa kalau anda bajet 100 bulan letak saja 100 sebulan setiap setiap bulan anda buy saja whatever bitcoin ataupun coin-coin e coin yang anda tapi saya sarankan untuk lamberege market anda buy bitcoin dan ethereum saja. So itulah untuk hari ni pagi ni tu nak pergi ke bitcoin saja untuk di Bitcoin so untuk hari ni untuk pergerakan anda boleh tengok kalau hari ni pun tak share mana pun di Discord channel untuk semalam sebab apa memang pergerakan boring tapi kalau anda tengok momentum tu mencegah tengok kan tengokkan di one hour so RSI wasa, RSI one hour ni nampak kata still lagi nak uh, naik tu tak tinggi tapi pun hari, hari uh, Sabtu Ahad normal so hari Isnin besok kita akan tengok macam mana bila ada volume balik so ada possible tengok volume tu ada sama ada break itu ke atas ataupun ke bawah so BTC USDT So BTC USDT adalah BTC USD kalau ikutkan di daily. Di daily semalam kita dah ya, sama juga breakout retest. Semua di BTC USDT pun breakout dan retest. BTC USD sendiri lagi. Aku kata, kalau ikutkan BTC USDT kita hanya sikit saja. So macam ni ada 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 peluang untuk naik tapi untuk momentum currently adalah more dropping untuk di bawah tapi di daily consider good. So adakah naik tidak bergantung kepada pergerakan market. So pun kita be prepared saja ada peluang untuk naik, ada peluang untuk drop bawah tapi kalau ikutkan percentage kalau tu punya analysis kita nampak lebih kurang 60%, 65% uh, price nak tend untuk drop bawah iaitu aspect untuk at least ke dalam 17 ataupun dalam 14 sebelum mereka berlaku rebound balik. Itulah zone punya expectation untuk dalam market untuk tengok technical analysis. So itulah untuk BTC. Kita akan pergi ke ruangan komen. malam ada yang tanya pasal BTC, USDT. Apa beza BTC, USDT dan BTC, USDT? So BTC, USDT dan BTC, USDT tak ada beza pun. Sama ada. Dua-duanya adalah dolar. Cuma USDT adalah fiat money. USDT adalah aku kata, aku kata dalam coin ataupun dalam kuota stable coin untuk crypto. Tapi dia ada kan ada beza sikit. Dia bukanlah. Ik, patutnya equal lah satu dolar ke satu dolar tapi kita akan tengok di chart dia selalunya akan ada sedikit perbezaan ada sedikit spread untuk berlaku di antara pair USDT dan pair USDT so, sebab tu kita tengok macam mana pergerakan di yang ni ikutkan ni dah apa ikutkan kalau kita tengok kat sini 20, ada pair, tak banyak beza pun nanti akan tengokkan balik so akan tengok kat sini perbezaannya dalam 2 dolar je kita tengokkan contoh kita tengok yang ni BTC USDT beri. Price adalah berapa? Kita tukkan 21116 21120 dalam 4 dollar spread. 4 dollar perbezaan untuk kuasa ni. So, ini kita akan spread saja. So, itulah tengok akan ada perbezaan close and close and open tu. Kita boleh tengok juga BTC USDT dan BTC USDT. So, kadang-kadang BTC USDT kuat, kadang BTC USDT tu. USD. So, dua-dua boleh monitor tapi kita akan tengok anda check lah dua-dua. Kalau ada point yang penting ni macam ni. Uh, break confirmation anda boleh check dua-dua chart so ni korang komen kat uh, tanya pasal quarter uh, ada uh, singkong target buy 1 Okey nak buy 1 kat mana so target buy harmony 1 so harmony 1 tu ada target juga iaitu tu nak create buy dalam 10k so tu tunggu dalam 98% 95% so sebelum ni kita dah drop 95% iaitu di kuasa ni hampir iaitu dalam 0.01 so minit untuk dalam Uh, Harmony 1 ni Zul ada target antara 0.01 dan 0.005 So untuk all coin All coin yang kecil ni Zul akan target Untuk end of the year Zul akan tunggu end of the year Sebab apa Macam dikatakan Dalam bearish, uh, circle market Expectation end of the year Adalah kita punya bottom Sama dengan 12 Adalah perlengkapan 1 Uh, bulan 12 ataupun awal bulan 1 tahun depan kita akan nampak bot, uh, Bitcoin bottom dan sama macam analisis juga tadi expected mungkin untuk dalam bulan uh, 10 ni kita akan drop 14 kemudian kita akan naik balik kemudian end of the year barulah kita akan drop kawasan 10k kita punya 83% ataupun 14 tu lah kita punya bottom so apa pun boleh berlaku tapi tuan nak tengok uh, kota analisis untuk bulan 12 nanti bila bulan 12 sekiranya kita dapat position Bitcoin berada di kawasan 10 uh, end of the year ataupun awal tahun 2023 so mungkin masa tu kita akan tengok dibuat oleh Ahriman price itu berada di kawasan 0.1 ataupun 0.05 so whatever price antara between nanti dan end of the year barulah Zul akan start buy untuk Harmony One Zul nak completekan tu punya 10,000 coin Zul ada 2,000 2,000 coin untuk Harmony One Zul akan uh, create uh, aku akan buy another 8,000 coin untuk holding untuk long term punya position untuk next semburan so itulah untuk Harmony sama juga untuk all coin all coin yang lain dua dah letak pun target kat mana iaitu mostly dua akan letak 95% ke 98% dan dua akan tunggu end of the year kalau dapat seperti mana analisis yang dia buat tu dua akan grab buy all coin-coin all yang sudah bermak ataupun dah dimak di tepi ni untuk buy untuk long term. So, tu telah untuk analisis pagi ni. So tak ada pergerakan yang menarik pun tu so, anda hanya boleh monitor di Bitcoin. So tadi dua dah prepare content kan, untuk short term dan long term apakah possibility pergerakan yang boleh berlaku. So jangan panik. Tu so, jangan buy leverage anda buy di spot saja kalau buy spot tak masalah whatever price crypto kita boleh holding sebab apa price whatever still lagi berada dalam good position untuk anda dollar cash average ataupun 26 2015 uh, kalau di Bitcoin saya nak tahu the Bitcoin 26 ke 15k kalau di Ethereum antara ke ini. antara 1.7 ke 1.k yang ni ada yang ni kita dah breakout balik below ni kita akan letak balik kita punya bagai resistance so antara 1.7 ke 1k adalah good position untuk Ethereum dan Ethereum kalau Bitcoin drop 10k itu ada expectation untuk Ethereum boleh drop sampai ke kawasan Uh, kuartal 500 dolar. So 500 dolar adalah Zoom punya expectation untuk uh, buran beran kali ni ataupun kata bottom untuk Ethereum dalam 500 so 500 nama tu kawasan ni. kenapa kita ada massive uh, support lah support return kawasan ni kita tengok last kawasan ni kita ada breakout sebelum kita buran ini ada kata 4 4 year circle market iaitu di Ethereum drop untuk uh, 3 tahun bearish market break up saja ni retest dan terus melakukan kenaikan so minin 500 ini adalah point yang penting sekiranya untuk Ethereum next drop uh, drop below 1 1k tu so, expectation untuk Ethereum boleh drop dalam 500 dolar minin masa tu Bitcoin adalah possible dalam kawasan 10k so minin itulah opportunity yang kita boleh dapat jadi atau tidak jangan tunggu kalau jadi nanti kita grab so minin untuk current time aku kata Uh, jaga anda punya modal tu jangan terhabiskan modal buy sikit-sikit dulu dollar coach average letak target berapa mungkin sebulan seribu mungkin sebulan lima bergantung kepada anda punya kuota capacity untuk purchasing power. So kalau anda target 1000 sebulan, letak aja 1000 sebulan, letak mungkin 500 Bitcoin, 500 Ethereum. So whatever price anda tu anda boleh buy. Tapi kalau end of the year jatuh lagi, dia akan boleh buy lagi. So even tu apa nak hujung tahun nanti, dia akan dah standby pun duit tu. Tu so, tunggu dia, hopefully bulan 12 kita dapat analysis seperti mana yang tu dah monitor lama ni. Kalau dapat kita akan grab ramai-ramai. So guys, itu aja untuk pergerakan, pergerakan ataupun teknik analisis untuk pagi ni. Dan sekiranya anda berminat untuk uh, dapatkan anda punya analysis untuk sebarang al altcoin yang anda nak, anda boleh type di ruangan komen dan besok, next pagi, Zul akan buat a review. So guys, itu aja untuk pagi ni like, subscribe, share kepada kalian. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.